mengenai satu rampas serbuan dan rampasan yang telah pun dibuat oleh pihak bahagian persidangan serta khas Kidin KA dengan kerjasama daripada pihak polis Kuala Lumpur. Kita telah berjaya mengesan satu premis yang terletak di kawasan perindustrian Bukit Kinrara, di mana premis ini telah digunakan bagi tujuan untuk mengedarkan minuman-minuman keras yang mana mereka tidak membayar cukai. Daripada siasatan kita telah risikan hasil daripada serbuan tersebut, kita telah menahan seramai 9 lelaki dan semasa kita membuat serbuan tersebut, kesemua mereka ini sedang dalam kegiatan memunggah dan juga menguruskan, memproses barang-barang yang kita jumpai tersebut. Ekoran daripada serbuan tersebut, kita telah berjaya merampas sejumlah 553 kotak minuman keras daripada pelbagai jenama. Kesemua jenama-jenama yang ternama untuk whisky, brandy dan seumpamanya. Dan daripada pengesahan daripada persatuan yang dipanggil International Federation of Spirit Producers, mengesahkan kesemua minuman-minuman keras tersebut adalah merupakan minuman keras yang tulen, bukan daripada minuman yang bukan tiruan atau palsu. Ia adalah merupakan bahan yang asli, hanya dibawa masuk daripada negara jiran untuk edaran di negara kita, khususnya di bahagian di kawasan Lembah Kelang dan juga sedikit bahagian utara, untuk tujuan dijual tanpa membayar cukai.